Oh, macam bahaya ni, tak boleh ni. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada anda semua yang sekali lagi sudi singgah di YouTube channel Bedah Gusti. Dan pada ketika ini kita akan membedah satu lagi penggusti yang namanya terus menitir di bibir peminat sehingga ke hari ini, iaitu Owen Hart. Mengapa Owen Hart menjadi buah mulut peminat Gusti? Ini kerana pada tanggal 23 Mei 1999 telah berlaku satu kemalangan tragis yang merenggut nyawa Owen ketika sedang cuba untuk melakukan satu stunt di acara Over the Edge pada tahun 1999. Di Kemper Arena di Kansas City pada ketika itu, Owen dijadualkan untuk menentang The Godfather bagi kejuaraan antara benua WWE. Dan secara terlepas pandang ataupun apa, kita pun tidak tahu, Owen yang ingin memakai harness cuba untuk melakukan repelling daripada bumbung arena, dan entah macam mana harness yang dipakainya itu telah malfunction, terlepas, tergucut daripada badannya, menyebabkan Owen jatuh terus ke dasar gelanggang. Baik, fakta pertama tentang Owen. Sebenarnya 5 bulan sebelum kejadian itu, Owen berhasrat untuk mengundurkan diri daripada industri Gusti. Beliau ingin kembali kepada ahli keluarganya di Kanada, menghabiskan masa membeli rumah di tepi tasik, menghabiskan masa dengan memancing, dengan menyusur tasik dengan bot, dan ingin melupakan karirnya sebagai seorang penggusti. Kerana pada asalnya Owen taklah mahu jadi penggusti sangat pun. Beliau lebih kepada cenderung untuk menjadi seorang ahli bomba ataupun seorang guru. Namun karirnya terarah sebagai seorang penggusti kerana didorong oleh bapanya. Dan dengan itu Owen setelah 12 tahun menghambakan diri dalam industri, ingin menyara keluarganya, kembali pada pangkuan keluarganya. Dan setelah 12 tahun, Owen kata tak ada masalah untuk beliau menyara keluarganya kerana faktor kewangan ataupun kedudukan kewangannya telah mengukuh. Jadi malang sekali dia tidak berlaku, tak sempat pun Owen nak menunaikan hajat tersebut. Fakta kedua, menjadi Blue Blazer sebenarnya satu idea spontan Owen untuk elevate kembali karirnya. Jika sebelum-sebelum itu Owen lebih banyak terlibat dalam konfrontasi-konfrontasi yang memperlihatkan dirinya sebagai seorang yang jahat, bergaduh dengan abangnya, terlibat dengan faction-faction seperti Nation of Domination, Hart Foundation dan sebagainya. Owen lebih terkenal sebagai seorang penggusti heel ataupun penggusti berwatak jahat. Namun pada ketika itu, pada tahun 1999 itu, Owen kembali kepada watak asalnya semasa mula-mula menyertai WWE, iaitu The Blue Blazer, satu watak komedi superhero. Dan menurut kata Vince Russo, Owen yang sendiri yang memberikan idea itu, dan secara kebetulan Steve Taylor ataupun merupakan seorang VP of Operation, Vice President of Operation di WWE pada ketika itu, mengatakan bahawa pasukan yang turut membantu Sting di WCW memakaikan harness dan sebagainya kepada Sting turut menawarkan khidmat mereka kepada pihak WWE, terutama kepada Owen sekiranya mereka berhasrat untuk nak meneruskan plan untuk menurunkan Owen dengan gaya stunt tersebut. Dan bila mana mereka bercerita tentang itu, kebetulan dah ada pasukan tu, mereka kata kalau macam tu nak menaikkan lagi image Blue Blazer ni, why not kita repel the Blue Blazer. Dan itulah yang berlaku. Boom, Owen jatuh. Fakta ketiga adalah sebenarnya sebelum acara tersebut, Owen telah pun rehearse dengan beberapa set harness yang digunakan, yang akan digunakan. Namun pada ketika itu set yang digunakan Owen itu agak renyah, juga remeh dan agak complicated untuk dibuka, mengambil masa.
sehingga Owen pernah berseluruh kata bahawa sekiranya beliau gunakan set harness yang itu, jika beliau turun ke gelanggang dan Godfather dah pun sampai, maka beliau akan dibelasah oleh Godfather. Dan beliau request kepada pihak pengurusan supaya beliau masuk dulu, entrance beliau yang pertama baru Godfather. Tapi oleh kerana harness yang nak digunakan itu begitu complicated dan mengambil masa untuk dibuka, makanya ia tidak nampak cantik di TV. Dan ada pasukan ataupun penerbit yang mencadangkan satu lagi harness yang lebih mudah dan juga ada quick release. Makanya jika digunakan sekejap je boleh tanggal. Tapi semasa nak digunakan itu, set yang quick release ini diminta untuk dipakaikan kepada beberapa penasihat stunt ataupun lagak ngeri yang ada, tapi masing-masing enggan memakainya kerana merasakan macam bahaya ni, tak boleh ni kan. Jadi tapi ini tetap diteruskan oleh Owen dan ternyata telahan daripada pasukan stunt itu adalah tepat bahawa ia amat berbahaya dan tidak selamat untuk dipakai. Seterusnya, ketika Owen mengalami kemalangan tersebut, ramai rakan-rakannya yang ingin tampil untuk membantu, dan salah seorangnya adalah The Rock. Ketika Owen mengalami kemalangan itu, The Rock kebetulan berada di belakang tabir di bilik persalinan sama-sama dengan Triple H China. Pada waktu itu The Rock dijadualkan untuk bertemu dengan Triple H, bertarung dengan Triple H. Mereka berbincanglah tentang naratif perlawanan mereka. Tiba-tiba Sergeant Slaughter yang merupakan salah seorang producer di belakang tabir menyerbu masuk ke bilik persalinan mereka dan mengatakan Owen is hurt, Owen sedang cedera parah. Dan The Rock melihat muka Sarge kata, ya betul, Owen ni satu sikap dia adalah dia ni suka bergurau, suka prank, suka rip rakan-rakan ahli gusti yang lain. Dan jika kerana itu bila berlaku sesuatu melibatkan nama Owen, masing-masing agak sangsi dan curiga lah, macam was-was ya ke tidak ni kan. Tapi Sarge kata betul, dia nampak sangat teruk dan pihak pasukan perubatan sedang membantu Owen di tengah gelanggang. The Rock tak berfikir panjang, terus pergi ke gorilla position. Di sana dia lihat masing-masing semua tengah nampak serabut, keliru. Vince mula memandang monitor tanpa berkelip, dan The Rock kata pada Vince, biar aku keluar untuk tolong Owen. Vince pada mulanya macam nak bagi lampu hijau, nak bagi kebenaran, tapi kemudian berubah fikiran. Vince kata, The Rock, kalau kau keluar, secara automatik penonton akan bersorak dan akan menyangka bahawa apa yang sedang berlaku di tengah gelanggang pada ketika itu adalah work ataupun dirancang, dan ia sangat tidak elok kerana apa yang sedang berlaku adalah sesuatu yang serius dan reaksi penonton itu akan menyebabkan masing-masing keliru dengan apa yang berlaku. Jadi nasihatkan supaya The Rock tidak keluar, dan makanya The Rock terpaksa melihat saja rakannya itu cuba diselamatkan oleh pasukan perubatan. Seterusnya, ketika Owen sedang jatuh itu, nyaris seorang lagi individu turut boleh mengalami kecederaan yang sama. Beliau merupakan pengadil yang bertugas pada ketika itu, iaitu Jimmy Korderas. Jimmy Korderas kata semasa perlawanan tersebut beliau dah standby atas gelanggang. Biasalah pengadil biasa akan standby dulu kan. Dan beliau mendengar jeritan, ke tepi. Dan katanya jeritan itu daripada atas. Dan beliau syak itu adalah suara Owen. Dan kebetulan perlawanan sebelum yang berlangsung itu adalah merupakan perlawanan hardcore. Jadi memang banyak sampah sarap dan juga debris berselerak di atas gelanggang. Masa itu pun orang tengah sibuk-sibuk bersihkan gelanggang, dan dengar ke tepi. Okey. Dan tak lama selepas itu barulah Jimmy Korderas tahu bahawa Jerry Lawler maklumkan kepadanya pada 15 ke 20 kaki sebelum Owen mendarat itu, nyaris
dia nak menimpa Jimmy Korderas, dan sekiranya Jimmy Korderas tidak bernasib baik, mungkin beliau juga akan mengalami kecederaan parah dan kemalangan yang sama seperti mana Owen. Nasib baik beliau digerakkan untuk bergerak ke tempat lain dan Owen bersendirian dalam insiden tersebut. Beruntunglah Jimmy Korderas. Satu lagi perkara yang menjadi perdebatan adalah keputusan Vince McMahon untuk meneruskan acara walaupun Owen telah pun mengalami kemalangan yang sangat tragik itu, ya. Dan perkara ini menyebabkan balu kepada Owen, iaitu Martha Hart, membidas Vince dengan mengatakan Vince ini tidak berhati perut. Sepatutnya bila dah berlaku insiden buruk sedemikian, perlawanan ataupun acara haruslah dihentikan. Namun Vince berkata the show must go on, dan menurut Stone Cold Steve Austin yang menjadi peserta ataupun pengurusi di perlawanan kemuncak tentang Undertaker pada malam tersebut berkata masing-masing di dalam bilik persalinan dah tak ada hati dah nak bergusti pada ketika itu. Tapi Vince kata teruskan juga, dan menurut kata Austin, perlawanannya dengan Undertaker pada malam itu juga dia tak ingat pun macam mana, kerana dia tahu ia sangat teruk, yalah, masing-masing fikiran berkecamuk, ya, tak boleh fokus kepada apa yang berlaku. Yalah, kawan tengah bertarung nyawa kan. Dan ramai juga kalau kita tengok di acara tersebut, Jeff Jarrett, Deborah McMichael dan rakan-rakan Mark Henry semuanya nampak sedih dan ada yang menangis di depan kamera melihatkan apa yang berlaku kepada Owen. Dan itulah, the show must go on. Penonton dah bayar tiket, mungkin Vince mengambil keputusan yang tepat walaupun tidak kena pada etikanya, namun business is business, business come first. Okay, dan nasib baik di acara Raw keesokan malamnya sebuah tribute khas sepanjang acara telah diberikan kepada Owen sebagai mengingati dan menghargai segala jasa dan pengorbanan yang telah dilakukan Owen sepanjang bergusti di WWE. Dan fakta ketujuh tentang apa yang berlaku pada Owen yang mungkin anda tidak tahu adalah Jim Ross dan Jerry Lawler merupakan dua individu yang berada sangat dekat dengan gelanggang pada ketika itu. Mereka adalah pengulas perlawanan, dan Jim Ross kata beliau merupakan saksi utama ketika Owen jatuh, dan apa yang beliau saksikan itu telah menjadi satu perkara yang menjadi trauma kepadanya, menyebabkan beliau bermimpi buruk. Dan kata Jim Ross, melaksanakan amanah dan tugas mengumumkan kematian Owen di depan kamera secara langsung ke seluruh dunia pada ketika itu merupakan sesuatu yang sangat berat untuk dilakukan. Dan faktanya adalah sehingga kini Jim Ross tidak pernah menonton rakaman secara terbabit dan ingin melupakan apa yang berlaku itu, kerana ia betul-betul memberikan impact kepada dirinya sehingga ke hari ini. Dan tape asal rakaman acara Over the Edge itu kini tersimpan rapi di arsip WWE dan tidak pernah dibuka dan didedahkan kepada sesiapa. Kalau anda tengok versi rakaman DVD ataupun di WWE Network sendiri pun, ketika mana Owen sedang dihadiri oleh pasukan perubatan itu, kamera tidak fokus kepada apa yang berlaku di dalam gelanggang, sebaliknya fokus kepada Jim Ross dan Jerry Lawler dan juga penonton-penonton yang pada ketika itu sedang keliru tentang apa yang berlaku. Walau apapun, kita harapkan semoga Owen Hart akan menjadi satu ikon kepada industri ini buat selamanya, walaupun sehingga ke hari ini keluarga Owen, balu Owen terutamanya Martha, masih enggan memberikan kebenaran kepada pihak WWE untuk memasukkan nama Owen sebagai Hall of Fame di WWE, walaupun mendapat orang kata nasihat dan campur tangan daripada abang-abang Owen seperti Brad dan sebagainya. Namun Martha masih lagi
enggan bekerjasama dengan WWE atas sebarang kapasiti, dan biarlah nama Owen bersemadi dengan tenang di sana tanpa usaha untuk membuat duit hasil daripada nama Owen Hart. Baik, itu saja edisi pada kali ini. Saya harap anda semua akan berpuas hati. Minta maaf kalau ada sebarang kekurangan, dan jangan lupa like, subscribe dan share, dan ikuti saya di Facebook, Instagram dan Twitter. Dan kita akan berjumpa lagi pada sesi akan datang dalam sesi bedah Gusti yang seterusnya. Hidup Gusti, majulah Gusti untuk negara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.